Sementara itu, pengunjung pusat beli belah bond utama bahagian komersial dan wangian Park Sun Elite antara 30 September hingga 7 Oktober digesa membuat ujian saringan COVID-19. Turut perlu melakukan ujian berkenaan adalah pengunjung Max City aras 2 Wan Utama antara 25 hingga 30 September lalu. Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah Petaling, Johari Anwar dalam satu kenyataan berkata, terdapat 4 kes positif di Kompleks Beli Belah Wan Utama manakala 5 kes positif di Tropicana Golf Club and Country Resort. Kesemua yang dikesan positif melibatkan pekerja dan seorang pengunjung. Pejabat Kesihatan Daerah Petaling akan melakukan saringan kesihatan COVID-19 di Wan Utama pada 14 dan 15 Oktober bermula 9 pagi hingga 2 petang. Keutamaan saringan adalah kontak rapat kes sahaja iaitu pengunjung permis pada tarikh yang dinyatakan.